بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Amma ba'du ba Yang dihormati Al-Fadil Tuan Imam Yang menjadi pengacara majlis Pengurusi Adianta Kuasa Masjid Mukim Kutan Muslimin dan Muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 29 hari bulan 10 23 kita dapat meneruskan lagi salah satu daripada acara majlis ilmu yang dianjurkan oleh pihak masjid kita ini kita kata alhamdulillah memakmurkan masjid kita sebagai seorang Islam Allah Taala beri satu SOP yang cantik bahasa kita ni orang sekarang ni main SOP. Ya. Allah kata apa? Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Sesungguhnya orang yang memakmurkan yang memeriahkan rumah Allah Taala itu siapa? Iaitulah orang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Orang yang tak beriman dia tak mari sini. Orang yang ada iman tapi tidak mantap keimanan juga mereka juga tidak sampai ke masjid. Kita alhamdulillah bila Allah pilih kita menjadi salah seorang daripada ahli masjid maka kita kata alhamdulillah. Bukan senang. Kalau nak kata payah nampak macam mudah. Nak kata mudah nampak macam payah. Betul tak? puas kempen dah tua imam kempen ada yang terkuasa kempen supaya orang mari masjid hak mari hak marilah hak tak mari pun tak mari juga maka kita letak motivasi kita sendiri dalam diri kita Allah Ta'ala sebut dalam ayat Quran innama ya'muru Allah man amana billahi wal yumil akhir orang yang boleh memakmurkan rumah Allah iaitu orang yang beriman kepada Allah dengan hari akhirat Allahumma ja'alna minhum Ya Allah jadikan kami Keluarga kami Orang-orang yang kami sayangi Di kalangan mereka yang memakmurkan rumahnya Iaitulah dengan ibadat Dengan salat Dengan mengikuti majlis ilmu Dan segala perkara yang baik Semoga Allah jadikan kita Alhamdulillah Ala kulli hal Jadi para jemaah sekalian Kita sekarang ini berharapan dengan banyak isu isu yang berlaku dalam dunia yang tidak mungkin kita sebagai seorang Islam pejam mata kata orang pejam mata pekat telinga iaitu lah isu Yahudi dengan umat Islam di Palestin yang entah bila akan berakhir itu dia dengan orang Palestin kita jangan lupa Yahudi dengan kita jauh ke dekat Yahudi dengan kita berasa jauh ke berasa dekat Eh hey, jauh Berapa jauh nak boleh kesapa sini Betul tak Berasa jauh Kita dengan Palestin ni jauh Jauh ke dekat Jauh Kena naik kapal terbaik ha. Dia tahu jauh tu orang okay, lain tahu lagi lah tak? Awal kita pun tahu tu ha. Maka Nabi SAW sebut sebenarnya Dia tidak jauh Yahudi dengan kita sangat dekat sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bagi tahu kepada kita bahawa dekat ya orang-orang Yahudi orang-orang Nasara tidaklah jauh sebagaimana yang kita anggap mereka jauh. Sebenarnya dia dekat. Tapi kalau kita pandai mengelak kalau kita pandai menjauhkan diri maka insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan kita akan selamat. Kalau tidak kita akan terperangkap Perangkap dengan siapa? Perangkap dengan puak-puak ahlul kitab Dia panggil ahlul kitab Ahlul kitab ni Allah Ta'ala sebut Ya ahlul kitab maknanya Yahudi dengan Nasara Dua tu Sebab orang Arab dia tak ada kitab Orang Arab Zaman Nabi itu Dia panggil Arab Jahiliyah ha, Sebab tu kita beza di antara Arab dengan ahlul kitab Ahlul kitab ada kitab Arak tak ada kita. Dia adanya Apa yang dia suka dia buat Apa yang dia tak suka dia tak buat ha, Itu dia panggil base. Kerana itu Abu Jahal Dengan geng-geng -gen puak Abu lagi Dia panggil puak-puak jahiliah Betul tak? Abu Jahal orang panggil geng jahiliah Yahudi dengan Nasara Apa dia panggil? Ahlul kitab Sebab dia ada kitab Kitab Taurat Turun kepada siapa? Nabi Musa AS Siapa dia pengikut Musa? Bani Israel Adik pada Musa Nama dia Nabi Isa AS Allah Ta'ala turunkan kitab Injil kepada mereka Tapi ingat Bani Israel ni Ahlul kitab lah Yahudi dengan Nasara Nabi SAW sebut dalam satu hadis yang diruaya oleh Amrullah bin Amru radhiyallahu anhuma Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya'tiyanna ala ummati ma ala bani Israel hazwan na'li bin na'li dalam riwayat ni Nabi kata selagi akan menimpa umat aku ini akan datang kepada atau umat ini sebagaimana telah berlaku kepada Bani Israel Bani Israel siapa? Yahudi Nasara Hazwan na'li <mulik> bin na'li Maknanya Selipar Tapak selipar Tapak selipar Maknanya kalau dia langkah sini Kita langkah juga ha, Itu dia panggil Ada riwayat lain kata Apa ni Selangkah demi selangkah Tapak demi tapak Hatta inkana minhum man atta alaniyatan Kalau ada di kalangan mereka Yang berzina Dengan mak dia Secara terang-terang kana fi ummati man yasna'u zalik akan ada di kalangan umat ini yang buat peristiwa ini maknanya itu yang paling kemuncak lah tu yang paling tinggi bawah pada zina macam-macam sudah berlaku dengan maksiatnya dengan kemungkarannya dengan apa yang disebut tuan-tuan dan puan-puan selalu kita sebut dia panggil eh, zaman globalisasi. Betul tak? Ingat lagi tak? Tarikh globalisasi tu gapo dia? Ingat? Siapa dia ingat nak bagi hadiah pada ni? Ha. Boleh ingat? Sahabat kita tu. Tidak royak oh, dah dulu kan? Kau royak lain. Eh. Dia tak apalah. Pak ni kita bagi hadiah suku dia. Nah. Ha, siapa dia ingat makna globalisasi? Siapa? Ya? Eh? ya ha, ini, kita nak hop ya hitat. Ha. Globalisasi makna apa? Hei payah nak ya. Langit terbuka, gapo lagi? Dunia tak apa sempadan, hok ni hok tak boleh hadiah ni tapi hok boleh hadiahnya ni jawapan dia. Tulis tuan-tuan. Kata di Syekh Wahbah Az-Zuhaili rahimahullahu taala, seorang tokoh ulama fiqh, ulama tafsir zaman kita hari ini baru je meninggal. Dia kata zaman globalisasi ni zaman orang barat, orang kafir ataupun kita panggil orang putih nak suruh kita buat, supaya dia buat, nak suruh kita makan, suruh pohak dia makan Nak suruh kita pakai Sama dengan dia pakai Lah ni tuan-tuan yang duduk di kapur kita ni Pakai ya kita Makan air kita, perbuatan Anak-anak muda kita, sama tak sama dengan orang putih Duduk di Amerika Nak makan air Nak makan air Kena cari pala orang tua, tak kisah kan Allah, budak-budak ni kalau ayah kau pergi jalan, pasal malah, tak apa semangat Lalu kok kedai ada kepala orang tua tu Oh Selek mata selalu Sehari so, dua ni Ada usaha-usaha Daripada sahabat-sahabat kita NGO-NGO Pendakwah-pendakwah Untuk kita merasai Menjiwai sahabat-sahabat kita di Palestin Supaya kita tak makan Seminggu dua ni Makanan-makanan di kedai-kedai yang ada kaitan dengan Yahudi Berjaya ke tak berjaya? Berjaya ke tak? Tak apa-apa jadi mana nak Kita lalu tu kereta penuh juga depan orang ada kedai hak selu, ada kedai hak tak selu. Oi oh, dia kata tak boleh ustaz, tak minum kopi dia juga, orang panggil. Hai, rasa lecah kopi lain. Okay. Nak tukar hak ni pun payah. Sebab kita sudah dikepung oleh ni, hazwan na'li bin na'li. Nabi kata, muak selakah, selakah. Stapok, stapok. Kita buat hak orang putih. Dia buat kita buat juga Nak makan siapa dia makan juga Nak pakai ia pun sama dengan dia Masyarakat di kampung Masyarakat di bandar Tak cukup saih belakang pakaian nah, Anak orang Islam Ayuhnya piuh cotik atas pala Wagi anak, anak pasal malam Tukar dengan anak, -anak siya Minta maaf lah Kapu ni Kawasan kita ni banyak Orang-orang alik salim Maknanya dari sudut pakaian Memang kita ikut Cuma Alhamdulillah orang Islam Terutamanya di tempat kita ni, negeri kita ni Kita berdoa lah kepada Allah SWT Supaya Allah Taala beri sentiasa, sentiasa Kebaikan-kebaikan Penambahbaikan kepada patuh syariah tu lebih kuat InsyaAllah Sepak kita ni terkawalah Jual tak ada syariah, terbuka tempat-tempat judi tidak ada, tempat maksiat cara bebas tidak ada, jadi terkawalnya sedikit, tapi nak kawal semua dengan zaman globalisasi ni, tak mungkin, sebab alat-alat gadget ada di mana-mana. Learning salah satu daripada alamat kiamat, Nabi sebut, taqarub al-aswaqa. Pasar-pasar, kedak-kedak, dekat belakang. Laini. Kita nak makan apa? Nak beli barang apa? Kalau tak ada sini, tak payah pergi dah. Pakai ada tunggu rumah ya orang atas. Ha. Nah. Allahu Akbar. Ingat cerita zaman Covid dulu. Kita nak pergi kedai tak boleh. Dekat nak buka puasa, lima buah mutu sikar masuk. Puk pandai dia panggil. Hodoh-hodoh galah bik atas belakang. Hak ni anak dia dah hak ni ada, hak ni. Akhir sekali, hmm, tak, tak, juga kita mesti Covid. Makan dan sapa macam-macam. Tak apa, hati-hati halal, kita teruskan. Cuma kita kawal keadaan kita. Tapi yang Nabi kita kata Sampai peringkat Orang boleh buat maksiat secara terang-terangan Tak ada siapa engkar Tak ada siapa malu Kita kita ni ada lagi Orang yang panggil malu-malu kepada Kepada orang tertentu ha. Anak begorau bergurau Kita kata Taubat ni ada tiga kategori Kita ni taubat yang Allah Taala suruh dalam Quran ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha Wahai orang yang beriman, taubatlah kepada Allah dengan taubatan nasuha, taubat yang sungguh-sungguh. Ha itu dia panggil taubat apa? Taubat nasuha. Berapa syarat taubat nasuha? Tak ingat dah. Berapa syarat dia? Yang pertama sekali menyesali dosa lepas. Dia kata dalam hadis, annadamu taubah. Menyesal tu taubat. Yang kedua berazam tidak akan ulang balik maksiat yang sudah ada ditinggalkan maka itu dia panggil taubat nasuha insyaallah mudah-mudahan dengan kita taubat dengan cara ini dia panggil Allah taala hapuskan kesalahan kita Allah maafkan kes kesilapan kita dan di akhirat esok tidak dipersoalkan lagi dengan dosa-dosa yang telah ditaubat di yang kedua dia panggil taubat ulu golok ha, dengar ke taubat ulu golok ni besok orang okay, apo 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 tok email tarah-tarah terima tarah -tarah email ni omong-omong kita ni dengarlah dak ustaz-ustaz kita tok lebah kita ngaja tuan-tuan jangan buat taubat ulu-golok lepas taubat hari ni esok buat pula itu taubat hulugolok ha taubat hulugolok ni maknanya lepas buat taubat hari ni tapi esok buat pula itu tak jadi yang ketiga hok tak jadi tentunya dia panggil taubat terak ha ni hok baru sikit ni dia panggil taubat apa Taubat terak Gapa dia taubat terak ni Kau tak aja dengar ha, Kena dengar awal ni Gapa dia taubat terak Eh Orang yang kena igat polis Duk atas terak polis lah Orang kena igat dan jabat agama Duk atas terak jabat agama Tidak dia taubat dia kata Taubat dah cik Tak say dah Tak buat dah Orang ni taubat tak jadi Sebab dia taubat lepas kena tangkap Orang taubat ni belum kena igat dia berhenti sendiri dia insaf barulah kita panggil taubat jadi kita mengatakan para jemaah sekalian yang jadi masalah kepada kita sekarang iaitu lah tentang apa yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka akan buat benda-benda zahir maksiat pun orang Islam akan ikut sekali dia panggil hilang sifat malu hilang sifat yang sepatutnya ada dalam kita maka kita mengatakan ilah yang cukup berbahaya apabila manusia sudah tidak ada malu Suatu masa dulu Orang duduk sibuk dengan satu istilah Dia panggil uh, Malu apa bosku Lalu tak ada dah cerita tu Cerita malu apa tu Kau ada lagi? Ada lagi? Tak ada, hilang dah cerita Waktu tu anak rasa bimbang Takut bila kita tegur orang buat maksiat Dia kata malu apa bosku Ha, sudah kita Tegur orang buat benda mungkar Malu apa Eh, kita ni kalau tak malu kepada manusia, kita kena malu kepada Allah Azza wajalla. Kita mungkin tak malu pada manusia sebab manusia pakat buat belaka, benda maksiat. Orang okay, panggil suruh postarah belaka. Tapi kita kena malu kepada Allah Azza wajalla, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu akan ikut perjalanan puak-puak ni kalau dia masuk dalam lubang lupa apa ni? Lubang dop sekalipun kamu akan ikut. Maknanya Lubai dok ni lubai hop lek lah. Lubai label lubai dah lah tu. Artinya black ops setara mana pun kita kena ikut juga. Maka Nabi sebut dalam di akhir hadis wa tafarraqat. Hadhil ummah berpisahnya umat kita ini kepada 73 puak semua dalam raka kecuali satu kumpulan orang tanya nabi siapakah kumpulan yang selamat itu qal ma'ana alaihi wa ashabi Nabi kata nak selamat ikut apa yang aku ajar, ikut ikut apa yang dibuat uh, oleh sahabat-sahabat. Uh, Khabar-hadir rawuh termizzi dengan sanak yang baik kita mengatakan alhamdulillah para jemaah sekalian bila kita duduk di, di saat ini maka kita mengatakan Islam itu indah, comelnya Islam sebab dia dia mari dengan nak bawa kita nak betul kita dari sudut adab dari sudut akhlak Dalam hadis Nabi SAW sebut Nabi kata apa? Innama bu'istu li'utam bima salihal akhlak Aku mari Allah Ta'ala hantar mari aku ke ke dunia ini Dibangkitkan jadi Rasul Nak menyempurnakan budi pekerti akhlak yang manusia Akhlak manusia Maka Bila kita kata ilmu akhlak Akhlak apakah yang paling baik sekali yang kita nak buat? Jadi eh, para jemaah sekalian, akhlak apa yang kita nak buat? Jawabnya sebagaimana disebut oleh para ulama Islam, yang pertama sekali akhlak ini terbagi kepada tiga kategori. Tanda sini, akhlak Islam ini terbagi kepada tiga kumpulan. Yang pertama, kita dengan Allah Azza wa Jalla. Akhlak kita dengan Allah. Eh, ada juga ke akhlak kita dengan Allah? Eh? Akhlak kita dengan Allah Pernah dengar tak? Ha. Akhlak kita dengan Allah Allah suruh apa kita sekarang? Tuan-tuan tanda Dalam surah Az-Zariyat Surah Az-Zariyat Surah Az-Zariyat ni ayat 56 Surah Az-Zariyat ayat 56 A'udzubillahi minasyaitanirrajim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu Allah kata aku tak jadikan jin dengan manusia kecuali supaya mereka mengabdikan diri kepada aku jadi sekarang ni para jemaah sekalian kita ni kita sekarang ni beribadat ke tidak kepada Allah Ta'ala beribadat ikhlas ke tidak kita kata ikhlas insya Allah. kita jangan hidup pertikaikan niat orang itu makna ibadat itu artinya kita melakukan semua perkara yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla dengan cara kita ikhlas ikut apa yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wajalla itu yang sepatutnya kita buat kalau lari pada ni maka kita panggil kita tidak berakhlak dengan Allah jadi akhlak yang paling tinggi sekali ialah tauhid kepada Allah Azza wajalla akhlak yang paling tinggi sekali tauhid kepada Allah Azza wajalla dengan benar semurni-murni akidah Iaitulah jangan bercampur aduk di antara apa ni berdoa kepada Allah Taala dengan doa juga kepada tunggu-tunggu kayu ataupun apa-apa yang lain daripada Allah Azza wa Jalla. Sekarang ni kita kadang-kadang berakhlak dengan Allah tapi ada kalanya tidak berakhlak. Di antara perkara yang menjadi perbincangan para ulama kita dalam kitab Arab ke, kitab Jawi ke, kitab Melayu ke, iaitu dia panggil perkara-perkara yang membatalkan akidah perkara yang membatalkan akidah uh, saya tak tahu di masjid ni ada baca ke tidak sebuah kitab nama dia Tuhfatur Raribin ada baca Tuhfatur Raribin fi bayani imanil mu'min kecil ya kitab tak silap anak harga dia pun dah ada 3 ringgit ke 2, 2, 3 ringgit setengah tapi dia jelaskan kepada kita dalam dalam kitab ini iaitulah batasan iman dengan kufur. Batasan iman dengan kufur. Maknanya bila kita tauhid kita kena jaga berapa dia pantang larang tauhid. Bila kita kata kita ini akidah kita, kepercayaan kita kepada Allah Azza wa Jalla, kita juga kena jauhkan diri daripada perkara-perkara yang menyalahi peraturan. Ni minta dengan Allah, Nabi kita salah ajar kepada kita bila nak pergi mana-mana tempat baca auzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Baca kita baca. Alhamdulillah. Tapi ada juga lalu ke pokok besar minta laluan dengan minta visa dengan tuan pokok. Tuan pokok tak apalah hok jaga pokok. zaman dulu ada, zaman sekarang ni agak-agaknya tak ada dah. Nah, ha, itu ayah. Tu pai lalu. Ada lagi ke jenis main tu pai lalu ni? Ada lagi. Heh? Lalu ke Kuala-Kuala nak turun laut Minta, minta izin untuk ayah Anak cucu nak pergi Mambil ikan Ada lagi? Tak ada lah Kalau tak ada Alhamdulillah Sebab anak ingat zaman kita budak-budak dulu Arwah ayah ni Orang Kelantan panggil mulah Mulah ayah rahimahullah ta'ala Dia kata betapa susahnya kita Ustaz-ustaz untuk -Ustaz, guru zaman tu Nak menyelesaikan masalah kepercayaan kepada hatu-hatu di waktu nak buat padi nak buat nak, uh, apa ni nak nanam padi oh paksa buat air bakar Air panggil dulu geletak tengah pada jamu hantu jadi alhamdulillah usaha-usaha yang dibuat oleh tuan-tuan guru kita ni tak ada lagi jamu-jamu hantu hak adanya jamu tok guru ah ha, tu tak apa jamu tok guru dah ah tok guru jepuk mari kebun kita ni kita nak nak mula tanam padi ni ah ha, tok guru pergilah dengan semaya hajatnya semaya duhanya dengan doanya Alhamdulillah padi pun jadi hatu pun tak mari jadi tak ada dah jamu hatu ada jamu untuk guru kita kata Alhamdulillah berkat maknanya ini dipanggil nah, eh nak kok benda kecil tu nah, sudah-sudah mari mengaji kita mengaji kita tauhid ni Belah-belah bila nak balik ai beli juga dua tiga orang tali hitam lagi kata tekak anak cucu takut cucunya kau set di hatu ada ke tak ada Ha ni balik saya nak tengok. Jumpa cucu saya nak dia dua tepat sama dia kata tekak atau kata lengan. Kaki pada juga setengah. Ha, kalau ada tanya ayah dia, ni tali ke apa ni tali ni? Ha. Kalau dia kata kalau perhiasan orang tak kata tali hitam tu, dia kata benda lain. Tak, kata jail ke, kata apa-apa kalau orang hak perempuan dia kata Gelak tu tak. Ni kan tali hitam ni, pakai sepeda ke apa? Weh, kita tak cahaya apa? Gato tu dah orang bui. Eh, ada ke orang yang tak percaya dia pergi buat benda yang dia tak percaya? Ada ke tak ada? Tak ada. Orang yang tak percaya dia tak buat benda yang dia tak percaya. Jadi, itu dia panggil atau eh, akhlak kita dengan Allah Azza wa Jalla. yang paling tinggi sekali ialah akhlak tauhid kita kepada Allah Azza wa Jalla. Siapa tak jaga tauhid bermakna kita tidak berakhlak dengan Allah Azza wa Jalla. Allah kata, "Aku beri kepada kamu rezeki. Aku beri kepada kamu makan. Aku beri kepada kamu keluarga." tiba-tiba kamu pergi minta lain daripada Allah kamu minta berlindung yang lain daripada Allah Azza wa Jalla kamu oh, kit Allahu Akbar jadi kita mengatakan bahawa ini yang kita kena jaga jadi murninya Islam itu apabila datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dua kelima syahadah memurnikan kepahaman kita dia panggil tauhid kita kepada Allah Azza wa Jalla barulah kita selamat insya-Allah Selalu kita dengar Ustaz-ustaz kita duk baca 'afdaluz zikri la ilaha illallah. Betul. Zikir yang terbaik la ilaha illallah. Kita pun mengatiklah. Sudah zikir sudah mengatik. Ligi A5 dah masuk ni. Ha. <laughs> Sudah-sudah mengatik air balik gi. Gi tempat-tempat kita cari tok balik tu. Pasal ngatik kuat dah penipal dah sat ni. Sepatutnya Orang yang sudah berpegang dengan Alhamdulillah La ilaha illallah Maka di situlah kita kena mantapkan Akidah kita Tauhid kita Ataupun disebut dengan nama Fardu'ain kita Kita kena faham La ilaha illallah ni Ada berapa rukun Ada berapa syarat Rukun yang pertama sekali Kita kena kata La ilaha illallah Kita kena kata dengan mulut Bahawa kita mengakui bahawa Tidak ada Tuhan yang berhak disembah Dipuja Dipuji kecuali Allah Azza wa Jalla semata-mata. Ata. Kemudian di mana pengakuan kita? Tak, dalam kita semaya, dalam kita solat, berapa kali sehari kita baca Fatihah? Dia macam nak jawab tu. Okay, Orang tu waktu saya jawab ke? Eh? Berapa kali sehari baca Fatihah? Nah, dia okay lebih awal lagi. Jawabnya awal ya, dok dia dia. Hah? Ingat berapa kali lagi? Tujuh belah kali. Tuan-tuan dan puan-puan, tujuh -puan, belah kali saya kita baca fatihah. Kita terasa atau tak terasa? Kita minta satu perkara dengan Allah Azza wa Jalla setelah kita puji Allah. Iaitulah, Eh dinasiratul mustaqim. Eh di nasirat mustaqim Minta permohonan kita kepada Allah Azza Ya Allah Tunjukkan kami jalan yang lurus Kita minta Allah buat apa? Tunjukkan kita jalan yang lurus Jalan yang lurus ni apa? Iaitulah jalan yang Allah Ta'ala sebut Iaitulah jalan Millata abikum Ibrahim Jalan yang telah dibawa oleh Nabi Allah Ibrahim AS kita dengan Ibrahim ni tuan-tuan tanda sikit kita dengan Ibrahim ni berbuk dengan orang Yahudi orang Yahudi dia kata Yahudi waqalatil Yahud dia kata Yahudi kata uh, apa ni Ibrahim tu pengikut dia Nasara kata Yahudi Ibrahim tu orang dia maka Allah Ta'ala engkar Nabi Allah Ta'ala kata maka Ibrahimu Yahudian wala Nasraniyan Walakin kana hanifah muslimah Bukalah Ibrahim itu Yahudi Bukalah Ibrahim itu Nasara Tapi Ibrahim hanifan musliman Iaitulah orang yang Tauhid murni kepada Allah Azza wa Jalla Baloh kita dengan Alkitab Maka Allah Ta'ala suruh kita minta Eh dinasirat al-mustaqim Ya Allah berilah kepada kami jalan yang lurus Kita tak say jalan Al-maghdubi alaihim Siapa dia maghdubi alaihim? Siapa dia ke jalan orang yang dimurkai oleh Allah? Siapa? Yahudi. Waladhalin, jalan orang yang sesat. Siapa dia? Siapa dia orang sesat? Nasara. Dua ni kau orang sesat atas dunia ni? Cuma dua manhaj. Tanda. Golongan yang sesat lain daripada siratul mustaqim, orang lari daripada siratul mustaqim ni, ada dua dua kategori. Yang pertama Al-Maghdubi alaihim Orang yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla Siapa mereka? Yahudi Sebab apa Yahudi dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla Sebab Yahudi ni Dia main dengan kitab Taurat Dia ambil hak Allah Ta'ala suruh kata Ra'ina Dia kata benda lain Allah Ta'ala suruh masuk dengan sujud Dia masuk dengan menungging Allah Ta'ala Maknanya Dia dengan kitab Taurat Dia main Dia putar belik Dia tulis diri Hak Tuhan tak kata macam-macam lagi -macam. itu dia panggil perangai Yahudi. Tadi anda sebut Learning ni kita tengah duk berlawan dengan Yahudi di Palestin sudah masuk hari yang ke-20 dah. Tuan-tuan ingat ke dak perasaan ke dak kita ni? 20 hari dah. Umat Islam kita dibantai oleh oleh Yahudi di Palestin. Imam-imam kita pun alhamdulillah tidak bakhil. Pakat masuk belaka dalam doa, Allahumma alaika bil yahudil ghasibin Ya Allah ambillah tindakan kata Yahudi yang jahat Berilah pertolongan kepada umat Islam di Palestin. Tiba-tiba ada orang yang mari Mari tanya kita Dia kata ustaz kenapa kerah sangat doa kepada Yahudi ni Kan dalam doa kita tu Wa apa ni Kalbam min tu kata Salit alaihim kalbam min kila bika. Muhatta kata Yahudi ni anjing-anjing yang ganas anjing. yang Allah Taala bagi ni. Kenapa hatta anjing? Jadi ada orang yang pening juga dia kata kenapa doa ni kasar sangat? Kita kata tuan-tuan dan puan-puan Yahudi ni dalam Quran Allah Taala sebut bermula daripada ayat 40 surah Al-Baqarah sampai ayat 100 lebih semuanya Allah Taala dedahkan kejahatan Yahudi yang begitu dahsyat kepada nabi mereka. Tak ada lagi umat bunuh nabi kecuali Yahudi. Umat yang mengingkari Nabi buat Yahudi. Umat yang batal perjanjian Yahudi. Umat yang terlekat janji Yahudi. Dan umat yang dilaknat. Lu'inal ladzi nakafaru min bani Israil ala lisan Daud wa Isa Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadu. Umat yang dilaknat Yahudi. Jadi kalaulah kita jumpa hadis kita jumpa doa-doa yang dibaca oleh imam-imam kita berdasarkan hadis yang dipanggil kunut nazilah yang agak kasar kepada Yahudi Amin je lah Tak sudah mikir banyak Cuma Bahasa doa ni Kadang-kadang kita Tak apa nak faham Atta anje mari Badid syamlahum Wa farid jam'ahum Wa farid kalimatahum Jadi bahasa-bahasa ni Nak menunjukkan bahawa Betapa uh, marahnya de baginda nabi sallallahu kepada popo yahudi ni sebab dia terlalu jahat dekat nak waf, dekat nak wafat Nabi SAW alaihi wasallam bagi tahu aku masih terasa lagi. Racun yang diberi oleh Yahudi di Khaibar pada ketika Nabi duduk di Khaibar, dia tak racun di di kaki kambing. Bagi okay, Nabi. Dan sahabat ada sahabat yang termakan, ada yang mati. Ada yang sempat luwek semula selamat. Nabi kata dekat nak mati, sekarang ni aku rasa putuh orang tengkuk aku ni kesan daripada racun yang diberi oleh Yahudi di Khaybar jadi tuan-tuan nak bayang apa lagi dalam Quran Tuhan kata al-maghdubi alihim orang yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla siapa dia dimurkai oleh Allah jawabnya Yahudi perangai apa Yahudi memutar belikkan kitab-kitab Allah Azza wa Jalla jadi kalau kita juga orang Islam juga ambil ayat Quran putar belik juga ayat maka kita mengatakan kita termasuk dalam spesies Yahudi yang cukup berbahaya yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla kemudian kita minta ihdinas mustaqim ya Allah tunjuklah kepada kami jalan yang lurus walad dalil bukan jalan orang yang sesat siapa ke jalan orang yang sesat siapa jalan orang yang sesat nasara ni hak mengikut ajaran sesat ni ayah tu ayah ni lon ni kaya ada kan ayah pengelah ayah apa benda Nabi Melayu ni bukan Nasara dia macam mana kita kata dia sesat Ha ah, tuan-tuan kena ingat. Nasara ini dia panggil raksud dalal. Ketua orang sesat duduk Nasara. Sebab apa dia jadi ketua? Sebab dia punya manhaj Nasara Iaitulah mereka-reka ibadat yang tidak diajar oleh Allah azza wala dalam kitab Injil. Jadi Nasara sesat sebab dia tambah ibadat yang tidak diajar. Yahudi sesat dia sebab dia putih belik kitab Taurat. Jadi kita edinassiratal mustaqim, kita minta dengan Allah Taala jalan yang lurus, maka agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim itu Iaitulah agama tauhid, agama yang murni yang semua kita mesti mesti ikut millata abikum Ibrahim, agamanya yang dibawa oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi waala salatu Jadi para jemaah sekalian, agama ini satu lagi keindahan agama Iaitulah Interaksi kita dengan Allah Azza wa Jalla Hubungan kita dengan Allah Yang kedua Akhlak kita Akhlak kita dengan Nabi kita sendiri Sallallahu alaihi wasallam Akhlak dengan Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Learning kita rasa baik ke Dekat ke Rapat ke kita dengan Nabi ke tak rapat Kalau orang tanya saya ke Nabi Nak jawab ke mana Nah, tanya Awe ni boleh jawab. Awe, nama apa dia ni? Awe, nama apa? Uh, oh. uh, eh, saya akan dokkan saya ke Nabi. Uh, saya ke Nabi. Uh, ah dia uh, dia maksud lah dari ni. <laughs> dia panggil tarah maksud dah. Biar dia lah. Eh, nah, ah, bagus. Kalau kita tanya, akhlak kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi tinggal kepada kita apa dia dia tinggal kepada kita Quran lagi nabi tinggal kepada kita sunnah kita panggil hadis kita pula alhamdulillah dikenali dengan nama pengikut ahlus sunnah betul tak kalau tanya kita ni pengikut ahlus sunnah dalam khutbah kau dalam kuliah ke semuanya ahlus sunnah Cuma kalau mari soalan lain pula Tuan-tuan dan puan-puan Kita ikut sunnah Nabi kau tak ikut Hai, Ikut Coba saya mau amalan-amalan kita Adakah ikut sunnah atau tidak ha, Jadi Itu dia panggil akhlak dengan Nabi SAW Kata di para ulama Siapa dia dakwa dia ikut sunnah Ikut cinta kepada Nabi Allah Ta'ala akan uji dia Dengan apa Dengan amalan dengan perkataan dengan perbuatan yang kita buat kalau kita buat ikut orang nabi kita kata sah kita kita ikut sayang kepada nabi tak menasabah uh, orang ni sayang kepada orang tapi tak ikut arahan menasabah ke tidak uh, orang uh, mai royak kita saya saya kau kita suruh dia buat benda-benda tiba-tiba dia buat benda lain saya yang apa dia ni saya yang mulut nah tapi tidak sayang dengan amalan tidak sayang dengan perbuatan tidak sayang dengan penghayatan kita mengatakan itulah kepincangan yang berlaku dalam hadis tiga orang pemuda mari rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan tanda tiga orang pemuda mari jumpa Nabi mari siasat rumah Nabi dia siasat dia pergi tanya isteri Nabi Nabi kita di rumah buat apa isteri radhiyallahu anhum dia kata ada kalanya Nabi kita berdiri sampai bengkak kaki Tanya orang lain pula Hai Nabi sentiasa berpuasa Puasa ya dia Hari seni, hari kami hari lain puasa Dia tanya orang lain pula Maka tiga orang ini buat kesimpulan Pada pandangnya kita hok kita dengar jauh-jauh ni Mesti tuan-tuan kata comel belakang hok dia buat tu nah, Jadi salah seorang daripada sahabat ni Dia telah buat kesimpulan Dengar ni kesimpulan dia Dia kata aku oleh kerana dia dengar Nabi kita semaya Siapa bekok kaki Dia kata aku tak mau tidur lagi Nak solat tahajud Hak oh, sore ni pula kata dia dengar Nabi kita banyak puasa Dia kata aku tak mau lagi makan tengah hari Aku nak puasa sentiasa Oh Yang ketiga kata Ay, Kalau kita kahwin Kalau kita ada bini Terganggu ibadat kita Jadi aku tak sebe ni Nak ibadat kalau tuan-tuan jumpa pemuda lagu ni. Lah, hok tak, tak mau tidur, tak mau puasa, tak mau makan dan nak puasa sama, rasa nak natu ke dak? Kau tak siap menatu lagi ni. Eh warak dia ni ni. lah kita buat menatu comel ni. Ataupun rasa pelik. Kalau rasa nak natu tu maknanya penat lagi tak tua apa. Kalau dia rasa pelik dia ni ni, Tuan-tuan dengar cerita Bila Nabi SAW dengar Tiga orang pemuda ni Buat keputusan yang menyalahi fitrah Nabi kita SAW terus menegur Nabi kata Ma balu akwam. Apa yang aku dengar Ada orang Nak puasa tak mau buka-buka Nak ibadat malam Tak mau tidur-tidur Nak duduk sore tak mau kahwin Nabi kata aku orang yang paling takut kepada Allah Taala. Aku orang yang paling bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Aku orang yang paling kuat beribadat tapi aku juga makan, aku puasa. Aku diri malam aku tidur. Dan aku juga berkahwin dengan isteri. Maka Nabi sebut dalam hadis, "Faman raghiba an sunnati falaysa Siapa tak suka dengan sunnah aku, bukan daripada ajaran aku. Jadi para jemaah sekalian di sinilah satu manhaj yang cukup indah. Indahnya Islam itu duduk di mana? Duduk di manhaj rabbani, manhaj dia panggil iktidal manhaj yang duduk dalam keadaan sama rata. Kita kena ibadat, kita juga kena berehat. Kita kena berpuasa, kita juga kena buka puasa. Zaman kita hari ini mudah kalau kita puasa pun paling tinggi Ni musim sejuk ni Cepat ni nah, Kita mula masuk subuh pukul 5 5.50 5.50 subuh Maghrib 6.50 Berapa je jadi lebih kuat? Berapa je jadi? Sebelah je tak? Sebelah je yang puasa jadi kita ada 20 belajar eh, ke 13 je, 13 je. Maaf. 13 jam. Maknanya 11 jam lagi boleh tah makan. Itu zaman kita. Itu pun Nabi tak galakkan puasa setiap hari. Dia suruh puasa selang-seli seperti Nabi Daud atau puasa Isnin Khamis, puasa hari putih, puasa ayamul Bidh, puasa pada hari tertentu, hari lain tumpu pada keluarga hari lain pergi cari kerja jangan duduk tunggu masjid lembek lotek tak buat kerja sebab apa? sebab puasa kita kata bukan alasan puasa untuk tidak bekerja ini dia panggil manhak tidal Nabi kita salah nak ajar kepada kita supaya tidak melampau tidak hulu tidak yang eh, tidak apa ni tidak, tidak tidak cuai hak hulu dalam dalam ayat Quran tadi iaitulah popok Yahudi melampau agama dia pelik-pelik saja yang lembek pula Ataupun dia panggil yang cuai pula Dia panggil Nasara Nasara ni siapa peringkat Tak boleh Apa ni Melakukan ibadat-ibadat yang tidak disyariatkan di oleh Allah Azza wa Jalla Siapa peringkat Tok Guru dia Padri-padri dia Tak boleh bini Kena duduk tunggu gereja Sedangkan mereka juga Allah ada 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 naluri manusia Maka kita mengatakan ini keindahan Islam itu duduk di pertengahan di antara jangan yang terlalu melampau jangan yang terlalu cuai. Maka dalam Quran yang kita baca setiap hari pagi petang kita baca la yukallifullahu nafsan illa us'aha Ingat belakang ayat tu kan? La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah kata aku tak beratkan diri seorang manusia ni kecuali setakat mana dia mampu. Sekarang ni kita mampu tak mampu solat? Semayang mampu tidak? Mampu Ada orang sakit Tak boleh berdiri Dia boleh semaya atas Lalu ni mazhab baru ni Dia panggil semaya atas kerusi Ana cari dalam kitab-kitab lama Tak ada As-salatu alal karasi Tidak ada Baru ini Fenomena semayang atas Ada kan kita ni Kalau ada kita kena paham balik Takutnya kecil hati ya tak ada nampak tu tak? Ramai masyarakat ni ambil mudah. Kita kena beza di antara ad-din yusrun, agama itu mudah dengan mempermudahkan agama. Lain. Agama mudah maksud dia kalau tak boleh semaya diri kita boleh duduk. Hai duduk pun tak lekat ni, bukan je. Tidur. Sambil tidur boleh semaya Contohnya kita duduk di hospital, lembek tak boleh nak bangun, boleh maya sambil tidur isyarat dengan tangan kalau tangan tak boleh buat isyarat dengan kelopak mata cukup tapi kalau masuk hospital pakai tak semaya teguh Ah itu agama itu mudah atau mempermudahkan agama. Hak mana betul? Ah dia panggil mempermudahkan agama. Ini ini cukup berbahaya. Le ni tuan-tuan dan puan-puan kita cubalah nasihat Cuba pergi ziarah Sahabat-sahabat kita sakit di hospital jangan yang bawa buah Tak usah bawa berapa-berapa Hospital siap belakang dah makan minum dia tak tahannya dia masuk, hospital Kecil Kita kira buat bawa buah mata kucing ni pula Nyanyi kau itu Allah Saya tahu lah awak ni minat mana ni Air tiga rasa ni tepi jalan ni Beli mari tu air tu manis lebih pada berapa Setengah ustaz kita ni ya gurah. Dia kata ni nama dia air potong kaki. Dah mari ni manis doa. Oh. Minum lama-lama potong kaki lah je. Ti manis. Yang kita tak bawa je satu benda. Menunjukkan agama itu muda. Kita tak bawa apa dia? Ilmu tentang ibadat pesakit. Ha, cuba cuba mas masing-masing semok lah. Kalau anda tanya ke. Tuan-tuan payah nak jawab tak? Setakat kita duduk zero orang sakit gi hospital ke, di rumah dia ke Berapa kali kita tanya Bak semaya, tanya bak posa Ada tanya tak tanya? Pernah tanya? Kau tak tanya? Kalau pernah tanya, tahniah Besarlah pahala kita Ada satu program Kita buat dengan hospital Dia panggil hospital mesra ibadat Sudah kita ceramah kepada pegawai hospital ni Kita masuk dalam wak Masuk gizeroh wak ni Uh, nak tanya nah, nak nak siasat semaya tak semaya oh yeah. gi tanya hok ni tak semaya hok ni tak semaya ah sudah lah berat kan. seolah-olah so, hospital tu jadi tempat gugur solat tempat or or, tak orang tak semaya hospital maaf lah doktor hok ada tu nah kita tak tuduh dia tapi tanya sungguh tiba-tiba tengok seorang mak cik duk pegang tasbih ah kata di ustaz-ustaz kita hok terlibat dengan dengan apa ni dengan kerusuhan dia ah ni mesti mayan ni sebab duk atas tasbih kuat ni kata mak cik assalamualaikum waalaikumsalam berapa lama dah masuk pita dia kata dua minggu dah semaya lagi mana dia kata setakat dua minggu ni Duk lagi oh kata kita duk bayar ke dia mayanya muka tasbih pergi ni patut buat ke apa duduk zikir lah dengan zik pakai-pakai zikir lah zikir baca baca ayat-ayat keluar Allah baca Quran tu hak kita hapa-hapa, kita baca belaka tapi semaya dak lagi sebab ada wayar ni nak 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 semaya lagu mana ha. ini yang kita bimbang hari ni pada jemaah sekalian hubungan kita akhlak kita dengan Allah azza wajalla ketika kita sakit ketika kita diuji oleh Allah azza wajalla Adakah kita lulus atau gagal Agama itu mudah Tak ada kata payah Tapi jangan memudahkan Macam orang ini orang mudah-mudah Bila dia sakit kaki ke sakit ke apa ke Jumpa kerusi pakai duduk tak kerusi Tidak Maya tak kerusi Allahu Akbar Sudah-sudah maya Eh bangun kali-kali jalan Jumpa pasal malam lepas pada esok ni boleh pula dia berjalan pergi mari pergi mari tapi masa mayat dia atas kerusi. Lagi mana kita nak kata? ah ha, itu masalah kita. Jadi para jemaah sekalian, agama itu mudah. Alhamdulillah kita kata alhamdulillah tapi jangan mempermudahkan agama. Masa kita musafir, kita diizinkan oleh Allah untuk qasar sembahyang jamak solat. Ada orang yang mari tanya, dia kata usak, wasa kenduri anak boleh jamak ke tak? Kata, kata ustaz mana nama syakoh tu? Kalau awak pergi semaya orang lain tak boleh makan ke mana? Eh makan apa tu lor dia Ada pergi semaya lah kita ni beli apanya. Ha. Nah. Lama kita hari ni mudah dah. Kalau lama dulu berasa bimbel juga. Takut orang sudah makan dia balik tak salah. Alah ni alhamdulillah satu fenomena baik. Bila tulis kad kad jemputan tu dia panggil kenduri kesyukuran. Gitu kau ni Kalau kenduri kesyukuran makan free. Kalau orang tak tulis suku Adil, eh? Kena bayar Ada lagi ke lagi tu Ada ada lagi Tanya sungguh ni Kau tak ada, tak ada Andaya-andaya tu tak Tak apalah biarlah tu, kata. Dah pilih dia Sedangkan Nabi kita sebut Kenduri kenduri apa ni kawe anak ni satu ibadat kepada Allah sahalah. tanda syukur anak kita aku cuma sunahnya nak mengiklankan majlis tapi kita, kita pergi cari takali susah-susah payah-payah baru ni ada orang cerita dia ni susah payah dia buat majlis apa ni buat majlis besar-besar nak kutip uh, sumbangan tapi semelih lembu sekor habis 4000 sumbangan boleh 2000 khasirat dunia wal akhirah rugi dunia rugi akhirat kalau kita buat kenduri kita niatkan Allah Ta'ala kita tak fikir dah oh, aku habis lima ribu ni duit dalam siapa orang, orang salah tiga ribu mikir tak mikir cuma kita mikir juga apa orang beri juga duit setengah ni sahabat-sahabat handai kita hok kapak-kapak eh tak ira dia beri macam. eh tidak ngelah ni tak sesalah kau dia kata aku tidak salah awak Aku dengan awak ni Kita dua ni bersahabat lama Nak tupai Kalau orang nak tupai Kena ambil ke tak nak ambil? Ambil lah Mungkin dia nak tupai Tak nah. Tapi kita tak Kita tak kira lah Kalau boleh banyak mana Kalau tidak rugi siapa ada setengah kapur ni Dia marah pula Dia tahu ni lah Payah pasal ajak orang Melayu ni Kalau ajak Tokia beli lima puluh Ajak orang kapur beli lima riyah Makin tiga kali tambah Tak cukup Tak cukup payah Ni bukan nasi kawuk ni Tak nah. Nasi idan ha. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Banyak benda adalah agama yang mudah Kita buat payah Agama yang senang Kita menyusah Kenapa kita susah? Sebab kita duk ikut peraturan kita Ikut awal nafsu kita Yang menyebabkan tak boleh kita nak berjalan Isu orang nak tupai kenduri Kita boleh terima Ada satu lagi isu Anda rasa elok juga kita sebut Kalau orang nak pergi haji Biasanya bila kita nak pergi haji, ramai tak ramai orang yang mari salah dengan kita. Nah, mari sale. Dia kata nak topak pergi Mekah. Dia bagi tak banyak mana pun, RM10, RM50, ada hak 100. Aku nak topak pergi Mekah. Eh, bayar siap dah pakej dong. Saya beli pakej bukan murah, pakej ruang RM200, nak pergi Mekah apa lagi? Ha, nah, jadi kita kena ingat, orang ni nak tumpang. Nak topak tu pergi Mekah, kita ambil duit dia. Tu. Boleh 3000, boleh 10000, siapa Mekah. Kita pandah lah pandah buat Sama ada kita beli makanan bagi korang kita jalan Ataupun kita sendiri pergi beli nasi mandi Jamu di hotel tempat kita duduk Banyak lagi ruang-ruang faedah yang kita dapat Tapi bila kita rasa kita ni susah Orang nak tupai apa payah Orang nak buat tu nak buat gini Kita sukar Kita mengatakan kita yang menyusahkan Sebenarnya benda tu tidak susah Enam dina yusrun Ya maka akhlak kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi kita kena betul akhlak kita dengan manusia sekali lagi kita kena betul barulah kita nampak indahnya Islam sehari dua ni sibuk pula ada orang kapi maruh kita panggil kapi ke dia kau tak dengar sini nak, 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 nak ulah ke tak saya ulah ni ah, kalau kalau tak saya ulah kita tak saya masa capuh hau lah, kan okay? nah, tapi bila kata nak ulah kita ulah lah. nah. dalam Quran berapa banyak ayat kuliah ayuhal kafirun ataupun kuliah ahlul kitab ta'ala ila kalimatin sawa ayat Quran dia guna perkataan ya ayuhal kafirun ketika berapa dengan orang kafir kita menyatakan orang panggil akidah kita tetapi ketika nak dakwah Allah tak kata <Susukainya> kuliah ayuhal kafirun la kuliah ahlul kitab ta'ala ila kalimatin sawa eh ahli kitab mari kita bicara jadi kita hari ni bila kita baca tentang akidah orang tentang perkara syirik, tentang penyembahan berhala, kita kata ini amalan kafir, ini amalan kafir, ini perbuatan kufur, kita kata macam tu. Tapi kalau dia duduk depan eh hey, Orang okay, tak panggil lah gitu. Panggil tak panggil? Tak panggil sebab ada etika bercakap. Ada ada etika bercakap. Ha, jadi kita kata Allah Taala dia sebut dua-dua. Kafir berapa kali sebut dalam Quran? Ya ayyuhal kafirun. Ah. Kul ladzina kafaru. Katakan kepada orang kafir. Tapi bila kita nak ajak berhujah, kita nak ajak berbincang, maka Allah Taala gunakan bahasa yang lebih lunak Jadi kita pun sama juga tuan-tuan. Kita boleh panggil orang kafir tu kafir. Sebab memang dia pun kufur sungguh, dia kafir pada Allah Taala, dia syirik. Tapi kalau dalam satu majlis, dalam satu rumah, dia kata, "Eh, hey, kafir." Dah. oh, saudara-saudara muslimin dan muslimat dan saudara-saudara yang kafe-kafe ni, kau boleh kata gitu. Okey tak kata lah gitu tak, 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 tak. Ha, nah, mana kalau dia ada depan, kita boleh katalah assalamualaikum pada muslimin dan muslimat dan juga salam kepada saudara-saudara yang belum Islam. Nah, ataupun setengah hari kafe ni kita panggil dia belum Islam ni marah. Ada pendakwah kita dia panggil saudara kita yang belum Islam. Mana kalau belum tak akan mari Islam juga. No dia kata kita tidak akan masuk Islam oh, dia punya tak mahu bahasa apa tu marah kita kata belum Islam sebab kalau belum kita kata orang oh, itu sampai dah belum sampai lagi maknanya akan mari betul tak uslub bahasa tapi kita sebagai pendakwah kita kena guna bahasa biar menampakkan seolah-olah macam kita nak tarik dia mari ha, saudara-saudara yang belum Islam saudara-saudara yang belum bel ha, jadi kita kata mudah-mudahan dia akan masuk Islam insyaAllah jadi tak ada timbul isu masa tidak masih awal. Cuma bila orang yang balas di satu tempat nyetubik lah perkataan perkataan dia tu kita jangan capur lah bak tu nah, jadi secara umum secara globalnya kita juga kena beradab dengan orang kaki. bahkan Allah larang la tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullah adwan bi mu jangan maki tuhan orang kita pergi dekat hak nu tidur kau hodok cokok hadap belakang lah ni ke hok tidur tu lama dah kalau kita bodoh lagi Bunyi kata ada tidur lama di di beruk tu. Mari tengok kita. Ha. Tiga tu. Pahlawan ni tak bangun-bangun lagi. Dah. Tapi kita cakap sama kita boleh lah. Tapi kalau pergi tempat orang dia. Ni bila nak bangun mak ni? Ha mari kata. Pergi dunia kita tempat cari pasar tak? Jadi Allah Ta'ala larang. Mu jangan pergi maki Tuhan orang kapi. Nanti kamu maki. Oh dia maki Tuhan kita. tak boleh. Itu dia panggil adab. Adab peraturan. Sama juga di antara adab. Uh, Nabi sebut dalam hadis di antara dosa besar man sabba walidau walidai antara dosa besar orang yang maki mak ayah dia orang yang maki mak ayah dia sahabat-sahabat tanya ya Rasulullah mana ada orang gila yang maki mak ayah ni ha, kita ni ai kalau kita tak ngam dengan ayah kita pun tak maki ayah sendiri kau ada juga orang maki ayah oh, sama ada dia gila atau mabuk dadah dua tu ya kau maki mak ayah Bukan mak pun ada. Bukan sekat maki. Dia kata mak dia siapa, siapa, mati pun ada. Jadi sahabat tanya. Kaif? Macam mana orang ni maki mak ayah dia? Nabi SAW bagi tahu Dia maki ayah orang. Orang maki ayah dia. Dia maki mak orang. Mesti orang maki mak kita. Nah, Coba tu dia kata. Bahasa je ni hanuk mak tak tiak Tak ketiak je. Kawan dia kata apa? Mak nah, itu dia panggil maki mak sendiri. Jadi maka Allah Ta'ala ajar kepada kita Jangan maki Tuhan orang Takut dia maki Tuhan kita Jangan maki mak orang Nanti orang tu maki mak kita Itu dia panggil adab Peraturan Alhamdulillah para jemaah sekalian Islam ajar kepada kita ada adab peraturan Maka hari ini bila timbul isu Palestin Bangkit pula dah Beberapa orang uh, Yang bukan Islam Menentang Supaya kita jangan duduk ajar kepada anak-anak kita ni apa ni solidariti ke Palestin terlebih-lebih kita mengatakan orang Islam mula bangkit kita orang Islam sendiri bersatu ke tidak maka kalau kita tidak tauhidul kalimah kekuatan kita akan hilang sebagaimana hilangnya kekuatan umat Islam di bumi Palestin tapi Allah Taala pilih mereka sahabat ni ada, ada, setengah orang orang lemah-lemah kita ni cakap dia kata tak cerdik lah orang Palestin duduk berlawan dengan Yahudi kita kata cerdik tak cerdik daripada tahun berapa lagi dia balas tahun berapa lagi 60 lebih lagi nah ya si mati lagi kita mula-mula kena serbai hak serbai hak jalur putih hitam ni serbai ya si tahun berapa tengok tu ni tanya orang-orang hak tak payah pakai piah dah ni putih belakang atas kepala dia tahulah nah tahun berapa yo? eh 48 lagi balas habis orang palestin ni tak habis orang Palestin di antara orang yang Allah Taala beri pada dia berani. Sebab apa berani? Sebab dia tengok asar rahmatillah. Dia tengok kesan rahmat Allah Taala. Dia tengok tanda-tanda kekuasaan Allah Taala yang ada depan mata dia yang menyebabkan dia tidak dia tidak tak takut. Ana jumpa di Kota Baru ni kumpulan NGO yang nak hantar makanan ke Palestin kena bom ke Yahudi dalam sebuah kapal. Ingat satu masa dulu kan? kapal marmara kapa benda. Kau tak ingat dah kita ni? Kita ni lepas pada Covid ni mati hilang je ya sejarah <laughs> Dia ingat kau Covid je dah. Dia kata ya, ustaz, ni, dia cerita ke saya dia. Kita ingat lagi tempat jumpa dekat dekat ngai airport. Apa nama kawan kita? Sambil cerita tu nampak dia menggigil. Dia kata Allah Taala tidak rezeki saya mati syahid. Allah. Dia kata tu kita naik bulu roma. Saya pangku riba sahabat saya yang mati di tembok Yahudi wangi bau dia darah dia mengalir macam bukan orang mati Allah tengok Allah Taala tunjuk depan mata dia banyak macam-macam tuan-tuan dengarlah sejarah Palestin orang-orang di sana kita tengok sebab itulah dia tak lari sebab depan mata dia tanda asharu rahmatillah tanda-tanda kesan rahmat Allah Taala itu besar tanda-tanda kekuasaan Allah Taala sangat tinggi yang menyebabkan dia tidak lari kita tak serap gapo ni berasa oh Allah silaklah buat tu Baiklah dia mari duduk sini Senir-senir tak Kita pakai buat roti Makan sini lah. Mereka dalam Dia dalam perjuangan Kalau kita tak mau pergi Tak usah duduk cerita -cer orang di sana Kalau kita tak mau bagi duit Dalam tabung Palestin Tak usah duduk perhabiskan duit Untuk sokong orang Orang Yahudi dan lain-lain Ini kadang-kadang ni Waktu berlarut Palestin Tengok derah Tengok marahnya Dah mati Yahudi Mati mereka Sudah-sudah tu Hai Tak ada habis apa-apa lagi Perik tu dalam poket USA juga Nak kata kau anak tak boleh sebut takut sensitif baiklah para jemaah sekalian panjang dah kita ni mudah-mudahan tazkirah kita yang raikah pada ni kita menampakkan keindahan Islam Islam itu mudah Islam itu tiba -tiba, apa ni uh, sesuai dengan fitrah manusia Maka jalan yang ditunjuk oleh Nabi Iaitulah jalan yang lurus Siapa dia ikut jalan Yahudi Kita akan terpesong di murka oleh Allah. Siapa ikut jalan Nasara Kita akan sesat Walaiyazubillah Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin